Nyiro tau ya, mana-mana ada jod bakar ni cakap dia. Mana-mana aku tak perlu gosok ini dok kena mana. Kalau kena boleh jom mana-mana bangsa saya dah bok. Jual bosku video dia terlalu untuk dari kurir pun nyapa mah. Mak tahu ini kerana curi. Jadi mundur menang tadi tu. Ayuh ayuh lah. Eh? Nyalak kenapa tahu? Untuk menang ada pura-puri mundur samna. Video kamera datang. Video kamera akan lah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Mình hiểu tao ya, mình đã mình ở đây chơi bạc cờ cái gì cả đấy á. Mình nói có thể pru gosok ini dok kena mana. Kalau kita nak beli jom mana mana masa ada box dan kita jom mana. Eh? Beli gan le dah korang kok pun noda dah leh jaga kena. Mana nak sin mana pun tidak ada lagi ya. Nona punya lah. Saya mau kan? Mereka hanya aku mentol toko kok. Hai, dari jilid pun lagi kena. Macam dia nua. Mana front front apa je? Back front front. Bang back back. Samna kamera, apa tu mana? Samna kamera tu yang dikau untuk mana? Muka tu lo, bes, banyak lo. Semudra lecak lagi, mana kau itu lecak. Sejak mana berapa ya? Puli ke kalau perlu mana kita sudah amat lecak lecak. Nampak apa? Yang lalu semudra. Ada iya, ada dama iya, doria aje. Nudah le setrek kan tapi na? Yang dalam kan apa? Cek, kau coba hard perik je kan oleh halus. Arah antena angkut punya lah anten. Sudra jalan tu punya lah. Cepatnya dalawa untuk sudra bercalaran ni. Noah tu juga nak puri, baca? Puri dia, sinari. Yeah.
Noh tabe entuk sudhara khonyal pe doria da ko cek leka nyelok kana ikdam hei hijik kena sana-sana hak boro ke mujo mana-mana hok.